belakang yang dah dipotong dan dah dibuat lubang skru baru ni. Banyak baru ni bekas yang dipotong. Jadi macam ni lah. Ini kena potong sikit macam ni. Jangan lupa dia akan jadi macam ni. Lepas tu ni apa, bush. Ketebalan bush ni bergantung kepada apa kata, jarak peeling disc. Kita tengok ini braket untuk pegang apa, caliper pump RGX. Ini RGX nya RGX nya. Washer ni kita taruh kat sini. Lapik ni tengoklah punya disc kan, jadi 66 dekat caliper. Ketebalan washer ni bergantung pada kedudukan apa ni kata ni, peeling. Okey, macam ni. Tengok ni bush. Tebal bush ni untuk yang dah siap ukur ni 5mm. Okey, ini peeling untuk LC ataupun 125 belakang, tapi size disc ni sama size dengan disc RG. Diameter besar dia sama dengan size RG 220. Okay. Jadi dia pegang, caliper ni dapat pegang semua lah. Yang nak cuba tu boleh cuba. Okey, terima kasih.